اليم بايون القران دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur pada Allah SWT Kita masih lagi melihat pada ayat ke-22 hingga ke 24 dan seperti yang saya janjikan pada tuan-tuan tentang perkataan azab yang digunakan dalam al-Quran. Kalau kita perhatikan bahawa disebut perkataan yang melibatkan kepada hukuman ni atas polisi sawab dan juga iqab. Sawab maknanya pahala, iqab maknanya hukuman. Jadi kalau kita perhatikan penggunaan perkataan azab ni dalam al-Quran sebagai satu isim lebih daripada 304. Contohnya dapat kita lihat surah Ali Imran. Fadhuk Wazukul Azab Ayat ke-106 Kemudian kita dapat lihat penggunaan azab ni juga disebut dengan isim dan disebut juga sebagai fi'il Contohnya bila Allah menyatakan surah Al-Ma'idah ayat ke-40 A'udzubillahi minasyaitanir rajim yu'adzibu may yasha dan ada pula digunakan dengan isim fa'il ni pernah kita bincangkan dulu dalam surah Al-Isra ayat ke-14 A'udzubillahi minasyaitanir rajim wama kunna mu'adzibina hatta naba'atha rasula maknanya mu'adzib ini daripada kata azaba yu'adzibu mu'adzib ni isim fa'il lah bunyi jadi pembahagian kalau kita perhatikan Penggunaan azabun alim dalam Quran ni Ada lebih kurang pada 30 tempat Kemudian penggunaan perkataan azabun syadid Kalau kita perhatikan Semamudu'iyatil Quran Tafsir mamudu'i ni Penggunaan azab ni disifatkan sebagai syadid Iaitu bersangatan Ataupun maknanya sangat pedih Dalam 15 tempat Kemudian perkataan azab tu disifatkan sebagai Azim Makna azab yang sangat besar Juga dalam 15 tempat Iaitu kalau kita lihat perkataan Yang disebut azabun alim alim ni tadi contohnya surah al-baqarah ayat ke-10 a'udzubillahi minasyaitanir walahum adzabun alim kalau menceritakan tentang syadid pula inna adzabi la syadid. contohnya surah ibrahim ayat ke-7 kalau azab disifatkan sebagai azim pula dapat kita lihat contohnya bila Allah menyatakan dalam surah al-baqarah pada ayat yang ke-7 menceritakan tentang golongan munafiqun ni walahum adzabun azim jadi makna azab ni tuan-tuan dari sudut lughah maknanya al-ija' asyadid al maknanya satu tekanan ke satu yang menyakitkan yang amat sangat ke jadi ini penggunaan dia yang dapat kita perhatikan dalam Quran tapi yang sebenarnya azab ni sendiri di sudut fiqh lorah ni dia merujuk kepada berbagai-bagai makna contohnya dapat kita lihat perkataan yang digunakan azab ini adalah merujuk kepada uqubah fil akhirah inilah yang paling banyak disebutkan dalam Quran contohnya Allah menyatakan menceritakan tentang sifat neraka jahannam itu dalam surah Al furqan ayat ke-65 inna azabaha kana gharama sungguhnya azab dalam neraka itu sangatlah syadid sangatlah menakutkan sangatlah membinasakan. Gitu je Allah menceritakan tentang azab di akhirat dalam surah Al Furqan, surah yang sama ayat ke-34, wala azabul akhirati asyaq dan azab akhirat itu lebih teruk lagi, lebih sakit lagi. Kadang-kadang perkataan azab ni juga merujuk kepada satu hukuman yang dikenakan di dunia. Ini dapat kita perhatikan. Contoh dalam surah Al-An'am ayat ke-65. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ai yab'ath 'alaikum 'adzaban min fawqikum. Bahawa Allah mampu untuk mengenakan hukuman atas kamu. Maknanya ni seperti yang berlaku kepada kaum Nabi Lut yang pernah kita bincangkan sebelum ni. Kadang-kadang perkataan azab yang guna dalam Quran ni merujuk kepada hukuman di dunia terhadap orang yang melakukan buatan zina. Itu sebab dapat kita lihat dalam surah Nur yang pernah kita bincangkan setahun masa dahulu ayat kedua, A'udzubillahi <tik> <tik> minasyaitonirrajim wal yashhad 'azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Hendaklah menyaksikan hukuman yang dikenakan kepada orang melakukan buatan zina ni ta'ifatun minal mu'minin, sekumpulan orang beriman untuk mengambil pengajaran. Jadi maknanya azab yang digunakan dalam ayat kedua surah Nur ni bukan menuju kepada azab akhirat tapi dia merujuk kepada hukuman di dunia maksud di sini iaitu wal yashhad haddahuma mana azabahuma ni merujuk kepada haddahuma hukum had yang dikenakan kepada mereka kadang-kadang perkataan azab dalam al-Quran merujuk kepada makna al-maskhu al-maskhu ni bermerti satu penukaran seperti yang disebut dalam surah al-Araf ayat 165 a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa aghazna allazina zalamu bi'adabin ba'is kami tukarkan bagi orang yang zalim itu dengan satu kehidupan yang penuh dengan penderitaan. Mana di sini perkataan azab ini berarti al penukaran dari satu hidup yang senang lenang kemewahan, tiba-tiba tukar menjadi sebaliknya. Dan dalam Quran juga kita perhatikan perkataan azab ini merujuk kepada al salul qatl. Ini maknanya satu pembersihan ataupun dicabut daripada akar umbinya. Sebab itu kita dapat lihat dalam surah Al-Anfal ayat ke-33 Allah menceritakan, a'udzubillahi rajim, wama kana Allahu liyu'adzib tusibahum wa anta fihim Allah tidak akan mengazab mereka dalam keadaan kamu berada bersama dengan mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi perkataan yu'azibahum ni diterjemahkan sebagai satu hukuman yang bersifat seolah-olah so, ditiada dengan kamu dihancurkan kamu kesuanya seperti berlaku pada kaum Lut ataupun kaum Nabi Allah Nuh berarti dihancurkan kesemua sekali namanya istiqsal azab dalam ayat ketiga-tiga surah al-anfal ini berarti al istiqsal wal qatl berarti ditiadakan daripada permukaan bumi kadang-kadang perkataan -kadang, azab dalam Quran wujud kepada makna ju' wal majaa'a maknanya kelaparan kebuluran so itu kita dapat lihat dalam surah ayat 64 a'udzu billahi minasyaitonir rajim hatta idza aghazna mutrafihim bil azab sehingga kami mengenakan hukuman kepada mereka yang kaya di kalangan mereka ni yang tidak menjalankan tanggungjawab dengan azab azab yang dimaksudkan di sini mengikut jumhur ahli tafsir itu merujuk kepada ju' maknanya kebuluran jadi penterjemahan Quran ni perlu merujuk kepada latar belakang penurunannya penguraian maknanya azab itu bukan bererti merujuk kepada seksa yang dikenakan Allah di akhirat semata-mata kadang-kadang dia merujuk kepada perkara yang berlaku di dunia kerana satu dosa yang manusia lakukan ada lagi maksudnya azab di dalam Quran juga merujuk kepada salbul mal wa ihlakuhu berarti dihancurkan harta maknanya dirampas harta itu ataupun dimusnahkan dibinasakan jadi perkataan azab dalam surah Al-Qalam contohnya pernah kita bincangkan dahulu Allah menceritakan a'udzubillahi minasyaitanirrajim kathalikal azab begitulah azab maknanya orang yang kaya ini yang masuk ke kebunnya dalam keadaan tidak memuji Allah bersyukur padanya maka Allah telah binasakan kebunnya pernah kita bincangkan dahulu dalam surah al-qalam ayat 33 jadi azab yang digunakan dalam ayat ketiga-tiga surah al-qalam ini adalah merujuk kepada hancurnya kebun yang tuannya tidak bersyukur pada Allah SWT juga menariknya perkataan azab dalam Quran ini yang ke-8 azab itu merujuk kepada natfurish Wakasul janah Berarti dicabut bulu Ataupun dipotong sayapnya Ini dapat kita perhatikan dalam surah an naml Surah Semud ayat ke-21 Bila Allah menceritakan tentang Keterasan Nabi Allah SAW terhadap hud-hud Yang hilang dari perbalisan pada waktu itu Lalu Nabi Allah ni mengatakan Ini disebut oleh Allah telah talisan Nabi Nya Sulaiman A'udzubillahi minasyaitanir rajim Lau azibannahu azaban syadidah Aku akan mengenakan seksa yang pedih Untuk si hud-hud ini Mana seksa dimaksudkan itu bukan seksa macam Allah kenakan kepada hamunya di akhirat mana perkataan ta'zib dalam ayat ke-21 surah semut ini surah namal ini itu menceritakan tentang kemarahan Nabi Sayyidman terhadap ketidakmunculan burung hudhud ini jadi maknanya di situ adalah mencabut bulunya mengetip ataupun memotong sayapnya yang ke-9 azab yang dimaksudkan dalam Quran juga merujuk kepada satu perspektif yang lain dari azab akhirat ini adalah azab yang dikenakan oleh Allah dalam kubur dan sajadah ayat ke-21 Ya itu Allah menyatakan a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa lanudziqa annahum minal adabil adna kami akan kenakan untuk mereka ni azab yang dekat sebelum azab yang besar mana azab yang dekat ini ni, mengikut jumhur ahli tafsir para ulama ahlu sunnah ini merujuk kepada azab kubur sebenarnya jadi kita dapat lihat ada sembilan penggunaan azab dalam Quran yang bukan saja merujuk kepada hukuman di akhirat malahan hukuman di dunia dan berkaitan dengan hukuman Nabi Allah SAW terhadap hamba ataupun pekerjanya ataupun tenteranya salah seorang ni, itu salah satunya itu iaitu hudhud jadi tuan-tuan rahmati dan dikasih sekalian Bila kita melihat pula dalam penggunaan Al-Quran ni Iaitu bila menyebut tentang perkataan Ghaliz ini tadi Numati'uhum qalilan sumana taruhum ila azabin ghaliz Maknanya ghaliz ini pula adalah salah satu daripada Bentuk atau musifat azab yang dikenakan Dan kita dapat lihat penggunaan ghaliz ini Dalam beberapa tempat daripada Al-Quran Pada empat tempat ikut kajian dari sudut Maudu'inya Contohnya dalam surah Hud Bila Allah menceritakan A'udzubillahi binasyaitanirrojim rajim. ولما جاءنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ جسر إبراهيم بولا كالو كتا لها الأيكة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ جوك عن غليظ جسر كان نسأل لقمان نزل بنتان كان يقول لهم نما نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ سبلوني كتا بنتان نسأل فوصلات أيكلم أولو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا إن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء أمست هذا لي وما أظن ساعة كائمة ولا إن رجئت إلى ربي إن أن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ تنقوا penggunaan perkataan غليظ dalam Quran pada empat tempat jadi sifat deskripsi غليظ ini kepada azab ini merujuk kepada dua pendapat yang menarik oleh sekalian para mufassirin. ada yang mengatakan bahawa maksud غليظ ini iaitu azab yang bersebut daim ghairu munqati' mana berterusan tak terputus ada pula yang mengatakan bahawa maksud Khalif ini annahu fi kulli waqtin yastaqbiluhu yatalaqa azaban ashad mimma qablah maknanya seorang yang kena siksa itu akan mendapati azab yang datang selepas itu bukan bertambah ringan dia bertambah parah jadi penggunaan Khalif ini merujuk kepada konteks surah Luqman yang kita lihat daripada awal lagi penggunaan atau pendekatan yang dibawa dalam surah ni merujuk kepada itu kelembutan seorang ayah bercakap dengan anak dengan bahasa yang paling jelas yang paling lembut yang paling mesra kemudian contoh-contoh tamsilan yang didatangkan sepatutnya melunakkan hati manusia ini untuk kembali ke pangkuan Tuhan tapi kalau masih lagi bertegas dan berdegil ingkar pada seruan tak ada pilihan lain maka selayaknya orang yang semikian dikenakan azab ghalif kerana selepas segala pemberitahuan ini dengan buktinya contohnya uraiannya amat lunak seumpama seorang minum air sejuk di tengah hari yang panas pendekatan yang dibawakan oleh Rasul Luqman ini. Pendidikan bimbingan ditunjukkan dengan penggunaan perkataannya. Tapi masih lagi bergil. Maka selayaknya orang semikian Kata Zamakhshari yang tafsirnya Selayaknya hukuman yang kena untuk mereka Bersuara dengan konteks penceritaan ini Al-Ghilzah Maknanya mubalagatan fi mana di sini merujuk kepada Selepas segala kebaikan dicurahkan Tapi balasannya adalah keingkaran Maka selayaknya yang kena kepada mereka ni Al-Ghilzah Tak ada pilihan lain Selepas memberi bishara Bushra Memberi berita gembira Memberi kepada mereka ni Bukti-bukti sekian banyak Masih lagi tidak bersetuju masih lagi membangkang maka tidak ada perkara yang selayaknya untuk diberikan melainkan ketegasan hukuman ancaman ketakutan dan juga kekasaran seperti yang digambarkan dalam ayat ini muslim muslimat yang hati dan dikasihkan dapat kita lihat sekarang perbezaan ini antara perkataan yang digunakan oleh di Quran azabun alim azabun syadid kemudian dapat kita lihat sini azabun ghaliz perkataan yang merujuk kepada penggunaan sedemikian sifatnya kerana konteks saya ini penceritaannya berbeza. Ada satu lagi penggunaan Quran iaitu azabun Muhiin, Azab yang menghinakan ini akan saya bawakan dalam kuliah akan datang kenapa pula disebut perkataan azam muhin muhin maknanya ahana yuhinu muhin maknanya menghinakan insyaAllah saya akan huraikan perkara ini dalam kuliah akan datang dan di samping itu perkataan yang digunakan dalam Quran ini juga sangat menarik bila Allah menyatakan yuslim kemudian datang perkataan kafar perhatikan itu wama yuslim ini fi'il mudhari kemudian wama kafar mereka yang telah kufur mengapa ke demikian insyaallah perkara ini akan saya uraikan dalam kuliah akan datang yang cantik itu bahasa memahami dusul bahasa membantu kita untuk mendalami dan melihat kepada bagaimana sinkronisnya ayat Quran ini tanasubnya yang sungguh luar biasa wallahu alam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.